Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Nur Adibah binti Abdul Rahim, pengacara TBPSS TBJER SMK Datuk Haji Muhammad Said, Kuala Terengganu. Nama saya Nur Adibah binti Abdul Rahim dan saya merupakan tokoh nilam kategori Bahasa Melayu Sekolah Menengah mewakili Negeri Terengganu. Di sekolah, saya telah dipertanggungjawabkan untuk menjadi seorang penolong ketua pengawas dan saya merupakan pengerusi Kelab dan Persatuan Pandu Puteri. Hasil daripada pembacaan-pembacaan ilmiah, saya telah mewakili sekolah dalam pertandingan syarahan, pertandingan Coracle Sketch, Public Speaking dan juga Terengganu ExoMobile Mathematics Innovation Challenge. Dan saya mendapat Johan pada tahun 2015, Naib Johan pada tahun 2016 dan Naib Johan pada tahun 2017. Hasil daripada penyertaan pertandingan Terengganu ExoMobile Mathematics Innovation Challenge ataupun lebih dikenali sebagai TEXMIC, saya dan rakan-rakan telah berjaya mencipta tiga produk baharu iaitu Efficient Gazebo, Efficient Self-Watering Orchid dan Intelligent House. Sekian sahaja dari saya melaporkan untuk Awani Junior, Astro Awani, Berita Segenap di Malaysia.